Jadi kita terus terang saja. Kita terus terang saja. Untuk sampai menerima ilmu daripada Allah. Untuk sampai menerima ilham daripada Allah. Untuk menerima ilmu Allah ni, maka hendaklah kita telah menerima ruh Allah. Maksudnya hendaklah kita telah hidup, yang menjadi diri yang hidup di dalam diri kita ni. Adam semasa dia menjadi patung tidak dimuatkan ilmu tersebut, tetapi setelah Adam hidup barulah diberi nama-nama tersebut. Begitu juga kita manusia, kembali kita kepada asal penciptaan kita. Diciptakan kita daripada segumpal darah. Segumpal darah itu tidak bermakna, tetapi setelah ditiupkan roh, maka bolehlah kita menerima ilmu daripada Allah. Qalam itu. Ya, itulah rahsianya. Itulah dikatakan pada kitab-kitab dahulu, hanya batin mengenal batin, hanya roh mengenal roh. Hanya roh yang mengenal Tuhannya. Sebab suatu ketika dulu, semasa kita berada di alam roh, maka kita mengenal Tuhan kita. Apabila alastu bi rabbikum, kita semuanya menjawab qalu bala, syahidnya. Maksudnya kita telah berikrar, kita telah menyaksikan bahwa kesaksian kita terhadap Allah itu, kita telah mengaku di zaman azali lagi, sebelum azali itu, kita telah mengaku wujudnya Allah itu. Kerana yang kenal kita itu adalah diri kita sendiri. Diri sebenar diri yang ada di dalam diri kita itu. Jadi itulah yang perlu kita bersihkan supaya kita dapat berhadapan, supaya kita dapat berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala, supaya kita dapat berhubung dengan Lauh Mahfuz itu. Inilah. Jadi caranya adalah untuk kita membersihkan diri terlebih dahulu. Meninggalkan dulu keegoan diri, meninggalkan dulu kesombongan diri, menghilangkan takabur, ego, syirik yang ada di dalam diri kita ni, kita kena buang dulu, baru kita boleh masuk ke lembah ketuhanan. Seperti yang berlaku pada Nabi Musa. Wahai Musa, tanggalkanlah kasutmu, masuklah engkau ke lembah Tuas. Lembah Tuas ni lembah yang suci, lembah yang muqaddas. Maksudnya Nabi Musa masuk ke dalam alam muqaddas. Tinggalkan dirinya. Tinggalkan sepatu tu, bukan tinggalkan sepatu tu seperti pemahaman orang biasa, tetapi tanggalkanlah dirimu yang lahir ni. Tanggalkanlah takaburmu, tanggalkanlah egomu, tanggalkan keakuan dirimu, barulah engkau boleh masuk ke alam ketuhanan. Begitu juga dengan Adam. Tinggalkanlah tubuhmu, jasadmu, barulah engkau boleh berhadapan dengan Tuhan. Begitu juga dengan darah. Darah apabila dia sudah ditiupkan roh, yang alam roh itulah yang akan berhubung dengan Tuhan. Begitu juga dalam peribadatan kita dalam ayat 110 surah Al-Kahfi. Kan? 110 ayat Al-Kahfi. Kalau kamu beribadah, kan, beramal soleh dan melaksanakan ibadah tanpa mensyirikkan Allah dengan sesuatu apapun dalam peribadahan, insya-Allah di situ dah yang sebenarnya maksud sebenarnya adalah lika Allah, pertemuan dengan Allah. Pertemuan dengan Allah ni bukan saja berlaku di akhirat nanti. Itu salah. Ianya mestinya untuk orang-orang yang beriman dalam seumur hidup kita, mesti ianya berlaku di dalam diri kita supaya kita kenal akan Tuhan kita. Kita akan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Bukankah ada ayat di mana engkau memandang, disitulah wajah Allah. Dan nanti di hari kiamat ni, ada orang berkata nanti hari kiamat ni semua orang boleh berhadapan dengan Allah. Semua orang boleh melihat Allah. Tidak. Ada ayat. Nikmat di syurga yang paling tinggi adalah memandang wajah Allah. Itulah nikmat sebenar nikmat. Syurga sebenar syurga. Itulah nikmat yang sebenar. Kita kembali kepada
asal kita. Adapun di hari kiamat nanti, orang-orang yang kufur, orang-orang yang ingkar itu kan, yang menidakkan pertemuan dengan Tuhannya, dan orang yang melakukan kerosakan, orang yang melampaui batas tu, antara diri mereka dan Tuhannya diberi hadangan, sehingga mereka tidak boleh melihat, tidak boleh memandang Allah di hari akhirat. Mereka lah adalah orang-orang rugi. Itulah golongan yang disebut. Kalau mereka tidak kenal Allah di dunia, maka mereka tidak akan kenal. Siapa yang tidak kenal Allah di dunia, mereka tidak akan kenal Allah di akhirat. Itulah mereka. Siapa yang buta di dunia, maka butalah di akhirat. Inilah. Jadi macam mana kita untuk mencapai? Bagaimana untuk kita mencapai? Jadi itulah proses-proses yang perlu dilakukan. Sebenarnya banyak proses-prosesnya, banyak jalannya, pelbagai kaedahnya, tetapi intipatinya adalah pembersihan diri. Pembersihan diri dalam diri kita ni banyak. Kalau ikut jalan syariat, kita menggunakan jalan syariat, di dalam diri kita ni ada sifat-sifat mazmumah dan juga sifat-sifat mahmudah. Sifat-sifat mazmumah ni berperingkat-peringkat. Daripada peringkat-peringkat itu, setiapnya kita kena kasih bersih. Hilangkan satu, barulah kita menuju kepada peringkat mahmudah. Apabila kita sudah sampai peringkat mahmudah, maka disitulah kita akan mendapat pembersihan diri. Dan seterusnya kita akan bersih hati kita untuk menerima hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada juga menggunakan jalan-jalan lain seperti jalan-jalan tarekat. Maksudnya memperbanyakkan zikir. Memperbanyakkan zikir pembersihan untuk membersihkan membersihkan hati. Ini ada 4 peringkat. Dia ada qalbi, dia ada sudur, dia ada qalbi, dia ada lub, dia ada fuad. Jadi kena ada zikir-zikirnya untuk membersihkan diri. Ada zikir-zikirnya yang perlu dijalankan untuk membersihkan diri. Ada juga yang menjalankan kaedah-kaedah pembersihan melalui puasa seperti yang dilakukan oleh Nabi Musa. Ada juga yang berpantang makanan. Ada juga yang beruzlah. Masing-masing mempunyai jalan. Dan yang penting tujuannya adalah pembersihan diri untuk menuju kepada Allah. Itulah. Jadi macam mana kita mau kaitkan dengan sains? Jadi begini. Contoh yang ada sekarang lah. Sekarang ni kalau kita mau tahu sesuatu, contohlah kita mau mengetahui apakah sesuatu perkara. Sekarang contohnya kita ingin mengetahui apakah itu zikir. Contoh, apakah itu zikir. Maka kita akan pergi ke satu komputer, atau pergi ke satu laptop, atau pergi ke satu kita punya handphone, kita buka application Google. Kita klik Google, masuklah Google search tu. Jadi kita akan type perkataan zikir. Lepas tu kita search. Maka lepas kita search, keluarlah bermacam-macam link. Ada link dalam negara, ada link bahasa Malaysia, ada link bahasa Inggeris, ada link bahasa Arab, macam-macam link. Kemudian kita pilih yang mana kita sesuai dengan pemahaman kita, maka keluar. Maka kita bacalah segala maklumat yang ada dengan kita, maka daripada itu kita mendapat pengetahuan. Daripada situ kita dapat pengetahuan baru, maklumat baru, dan juga kita dapat ilmu. Jadi ini sebenarnya proses. Sekali kita pandang, proses ini adalah proses yang mudah. Sebenarnya dia adalah satu proses yang kompleks. Ia bermula daripada diri kita. Diri kita sendiri ni. Mata kita, hidung kita, mulut kita. Ini. Jadi badan kita, jasad kita ni, badan kita, jasmani kita ni adalah diri kita. Jadi diri kita ni ingin mendapat maklumat. Daripada Google. Jadi kita ni adalah sebagai satu physical structure. Kita ni adalah physical structure. Komputer kita pun physical structure.
Okey. Komputer kita tu physical structure, handphone kita pun physical structure, gadget kita pun sebagai physical structure. Hanyalah physical. Okey. Dengar betul-betul, hanyalah physical. Okey. Jadi, untuk kita type, benda kita type itu, kita sudah type benda tu, apakah arti zikir tu? Kita pun tekan. Apa yang kita type itu akan diubah bentuknya menjadi electrical. Menjadi electrical signal. Dia tukar menjadi electrical signal. Maksudnya, dia bertukar dulu menjadi data. Okey. Jadi data ni, untuk dipindahkan daripada keyboard kita tu type, daripada keyboard kita type, dia akan berpindah melalui wire. Masuk ke dalam kita punya processor. Kan? Masuk ke dalam kita punya processor. Jadi di dalam processor kita ni, dia pun gunakan bahasa komputer tu, kita tanya, apa itu zikir? So, apa itu zikir? Jadi peringkat yang pertama tadi, peringkat physical. Dan seterusnya kita peringkat data link tu, maksudnya link tu, bagaimana data tu dipindahkan. Okey. Kemudiannya data ni, apabila dia sudah dipindahkan ke dalam data link, ia mesti ada rangkaian. Mesti ada rangkaian untuk pertanyaan tu keluar daripada komputer kita. Untuk sampai keluar. Okey. Jadi untuk sampai keluar, dia mesti ada rangkaian. Dia mesti ada network dipanggil. Dia mesti ada network. Dalam network ni, dia mesti ada protokol. Bagaimana satu benda ni keluar. Bagaimana dia dia ada modulation, dia ada dia punya time frame, dia ada dia punya delay, dia ada dia punya susunan. Sebab bila dia dipecahkan, dia akan dipecahkan struktur tu, kemudian dihantar masuk ke dalam rangkaian. Jadi sistem ni perlu ada, dia akan kena kumpulkan semula untuk dia proses balik kepada asal yang pertanyaan kita tu. Okey. Kemudiannya, bila ada rangkaian, dia mesti ada penghantaran. Okey. Macam sekarang teknologi kita penghantaran, pada awal kurun 1900 ni, okey, sejarah perhubungan manusia, macam Alexander Graham Bell memindahkan suara tu bertukar jadi electrical, medium dia melalui wire, melalui tembaga. Maksudnya itu terjadinya telefon. Selepas itu lagi, maka manusia juga cuba apakah rangkaian yang boleh membawa suara manusia ni. Maka dapatlah manusia mencipta atau mewujudkan rangkaian radio ataupun microwave. Rangkaian radio microwave. Maksudnya, rangkaian kita tu adalah berdasarkan wireless. Wireless kita ni. Jadi kita dulu ada lower band, higher frequency, kan? Jadi frekuensi ni banyak digunakan. Jadi zaman dahulu ni kita gunakanlah untuk perhubungan kapal ke kapal, kan? Menggunakan radio jarak jauh. Dan juga kita menggunakan telegraf. Kita menggunakan telegraf untuk berhubung. Kita type, apa yang kita type diproses, dihantar masuk ke dalam frekuensi itu, diterima oleh receiver di kapal yang jauh, dan dia daripada arahan yang diterima, dia akan, apa yang kita type di sini, dia akan duplicate di sana dan dia akan menaip di sana. Itu adalah perhubungan telex, antara perhubungan yang paling awal lah dalam teknologi perhubungan antara manusia pada kurun yang moden ini. Kemudian, untuk dia menaip semula, dia dipanggil session. Dia dipanggil session ni. Okey? Macam juga sekarang lah. Bila saya menggunakan handphone yang terkini, saya dial number.
Jadi, session itu hanya akan sampai kepada destination yang saya tuju. Dia tidak akan bercampur baur dengan channel orang lain. Dia mesti ada initial recognition antara kedua, dia match, baru dia boleh bertemu, dan baru terjadinya session. Okay? Baru terjadinya session. Lepas terjadinya session, barulah terjadinya presentation. Presentation maksudnya apa yang kita mahu tu dipaparkan kembali kepada kita. Dipaparkan kembali kepada kita. Apa yang kita mahu tahu tu, adakah dia bentuk gambar kah? Dia bentuk teks kah? Dia bentuk tulisan kah? Dia bentuk PowerPoint kah? Dia bentuk PDF kah? Apa saja bentuk software yang kita boleh terjemahkan, kita boleh nampak, kita boleh, orang putih bilang GUI, Geographical interface kan, GUI. Kita boleh nampak, kita boleh nilai, maka itulah yang sampai kepada kita. Itulah disebut sebagai presentation atau presentation layer. Barulah last kali, barulah dia kembali kepada application. Application maksudnya barulah macam tadi kita mau tahu berkaitan dengan maklumat. Katakanlah kita mau tahu berkaitan dengan apa itu zikir, maka apabila kita nampak tulisan tu dipaparkan kepada zikir, sama ada bentuk video kah, gambar kah, PDF kah, barulah kita di peringkat aplikasi dapat menggunakannya kembali semula kepada diri kita. Jadi ini adalah sebenarnya prinsip 7 layer of OSI model. 7 layer of OSI model. Maksudnya, perhubungan kita ke server, Google itu adalah application. Okay? Google itu tadi adalah application, layer kita. Tetapi yang sebenarnya kita berhubung adalah dengan server. Okay? Yang sebenar-benarnya kita berhubung dengan server. Ingat balik. So, ingat balik. Apabila kita memperkatakan tentang physical layer, inilah tubuh badan kita ni. Kepala kita, mata kita, telinga kita, hidung kita, mulut kita, gigi kita, seluruh tubuh badan kita ni adalah physical layer. Apabila kita ingin tahu sesuatu, physical layer kita ni tinggal di sini. Tinggal di hadapan gadget kita. Tubuh kita ni tidak pergi ke server. Ingat, tubuh kita ni tidak pergi ke server. Tubuh kita ni tinggal duduk diam di sini. Maksudnya ni, jasad kita ni, tubuh syariat kita ni, tubuh fizikal kita ni, tidak dapat berhubung kepada dimensi ataupun layer yang lebih atas. Maksudnya, kita kena faham balik tu. Ingat betul-betul. Kita kena faham. Tubuh jasad kita ni tidak dapat berhubung terus dengan server. Ingat itu. Okey. Yang keduanya, apa yang kita cari itu, dia menjadi data. Maksudnya apa yang kita mahu tahu tu, apa yang sampai kepada kita tu, menjadi buah fikiran kita, menjadi minda kita, menjadi kemahuan kita untuk ingin tahu, maka benda inilah yang akan keluar. Benda inilah yang akan keluar daripada tubuh badan kita. Jadi inilah satu kaedah yang kita kena cari. Bagaimana kita mau mengeluarkan apa yang kita mau tahu untuk sampaikan kepada server tersebut. Ini kita perlu belajar. Barulah kita boleh mendapat ilham. Barulah kita boleh mendapat laduni daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena, apa yang benda kita mahu tahu tu, kita perlu keluarkan. Kita perlu cipta signal dia keluar. Maksudnya kita perlu ada rangkaian. Rangkaian untuk kita naik ke langit. Rangkaian laluan kita untuk sampai ke Lauh Mahfuz. Inilah sebenarnya yang dicari-cari. Bagaimana manusia ni sampai ke Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz itulah adalah main server. Lauh Mahfuz ini adalah main server. Di situ adalah Allah menulis qada dan qadarnya. Allah menulis segala rahsia langit dan bumi, dan di antara keduanya tidak ada suatu pun yang
ditinggalkan. Tidak ada satu yang terkecuali, melainkan semuanya tertulis di Lauh Mahfuz. Jadi untuk kita sampai ke Lauh Mahfuz ni, kita perlu ada rangkaian naik ke langit. Rangkaian naik ke langit ini disebut sebagai, inilah yang disebut sebagai Mi'raj. Inilah disebut sebagai Mi'raj. Rangkaian untuk kita naik ke langit. Jadi, apa untuk naik ke langit, kita perlu ada transport. Kita perlu ada transport. Kita perlu ada pengangkut. Macam mana data yang kita bawa ni perlu ada dibawa. Jadi, apakah yang boleh membawa manusia naik ke langit? Apakah manusia yang boleh naik ke langit? Bukankah di dalam ada surah, wahai jin dan manusia, kamu sekali-kali tidak akan dapat menerobos langit. Tidak akan sekali-kali dapat menerobos langit. Jadi artinya bukan jasad kita nih yang dapat menerobos langit, melainkan apa yang ada di dalam jasad kita nih, itulah yang akan menerobos langit. Jadi kita kena kenal diri kita, barulah kita tahu apa pengangkut kita. Apa pengangkut kita? Apa kita punya transport untuk apabila sudah dibukakan pada kita pintu langit, maka kita pun perlu Mi'raj. Dalam arti kata Mi'raj, transport network kita, transport kita tu apa transport kita untuk naik ke alam yang lebih tinggi. Sudah ada, bila kita sudah sampai, maka barulah berlaku session. Inilah ada session kita terhadap server tu. Kita akan query kepada server akan bagi jawapan dengan kita. Ada session antara server dengan server. Maksudnya di situ kita mesti synchronize. Bagaimana apabila kita sudah sampai, bagaimana kita synchronize supaya data maklumat tu dihantar, diterima. Ini adalah namanya session. Session ni tidak berlaku pada tubuh zahir kita ni, melainkan pada alam spiritual. Berlaku di atas, selepas alam malakut. Sebab transport itu di alam malakut tu. Tetapi untuk dia sampai ke session tu, di situ sudah masuk ke alam, di atas alam malakut. Baru terjadi session tu. Bila sudah terjadi session tu, maka session tu dia akan memberitahu maklumat apa yang kita perlukan. Dan dia akan present dalam bentuk apa? Mungkin dia bagi kita gambar. Mungkin dia beri kita data. Mungkin dia bagi kita firasat. Mungkin dia berinya kita takwil. Mungkin dia beri kita buah pikiran. Mungkin dia beri kita ilham. Kalau para nabi, mungkin para nabi tentunya akan mendapat wahyu. Mereka akan dapat perintah. Mereka akan dapat mimpi yang benar. Dalam mimpi pun mereka dapat wahyu. Dalam mimpi pun mereka dapat perintah macam Nabi Ibrahim. Jadi inilah session tu. Session perhubungan tu. Maksudnya server akan membuat presentasi kepada diri kita. Sebenar diri kita yang boleh menanggung amanah, dia akan terima. Kemudian last kali barulah application layer. Application layer itu kembali kepada diri kita. Maksudnya maklumat yang kita perolehi tadi itu melalui aplikasi. Bermula jasad kita tu membuka, contohnya tadi kita membuka Google application untuk mendapatkan maklumat. Begitu juga dengan diri kita. Nih. Untuk kita mencapai physical kita nih, untuk kita mencapai application, apa application yang ada di dalam diri kita? Untuk sampai ke atas sana tuh. Application yang ada di dalam kita nih, yang ada di dalam diri kita nih adalah macam pemuda Al-Kahfi, Amrina Rasyada. Macam juga Nabi Musa berguru dengan Khidir. Tunjukkanlah aku ilmu yang boleh aku mendapat petunjuk juga, ilmu Rasyada. Jadi maksudnya itu Khidir itu adalah guru mursyid. Hamba Nabi Khidir ni
adalah mempunyai ilmu daripada kami. Ilmu laduni. Ilmu laduni. Di dalam ilmu laduni itu ada apa lagi? Di dalam ilmu laduni itu ada amrina rasyada. Keduanya dalam ilmu itu juga, wahai Musa, engkau tidak akan bersabar kerana engkau tidak mempunyai ilmu yang meliputi. Ilmu yang meliputi ini adalah ilmu zikir. Dan juga penutup kepada ilmu penyampaian Nabi Khidir, penyampaian Khidir itu kepada Musa adalah ilmu takwil. Jadi takwil, zikir, semuanya dalam ilmu laduni. Dari mana ilmu laduni ini? Daripada kami. Di mana main servernya? Di Lauh Mahfuz. Di Lauh Mahfuz. Di Lauh Mahfuz. Jadi berbeza. Jadi bagaimana untuk membezakan? Jadi macam contoh kedudukan Nabi Adam. Nama-nama yang Allah ajarkan kepada Adam, Allah secara direct sampaikan kepada Adam. Itulah maksudnya Adam itu berguru dengan Allah. Adapun para nabi yang rasul yang menerima kitab itu daripada Lauh Mahfuz ni, maka turun lagi, nuzul lagi daripadanya kitab. Ada kitab Taurat, Injil dan Al-Quran turun lagi dan turun kepada para rasul. Maksudnya daripada Lauh Mahfuz tu turun kitab dan kitab itu turun lagi kepada rasul. Itu adalah perjalanannya. Jadi main server segala ilmu adalah di Lauh Mahfuz. Main server kepada ilmu adalah di Lauh Mahfuz. Jadi para nabi dia ada khusus laluannya. Para nabi, para rasul yang diberi kitab ni dalam Lauh Mahfuz tu dia ada Al-Quran di sana, dia ada Taurat, dia ada Injil, dia ada Al-Quran. 4 kitab yang utama, dia ada Zabur di sana, turun kepada para nabi yang telah dipilih untuk menerima kitab. Juga semua sumbernya daripada Lauh Mahfuz. Sumbernya semua daripada Lauh Mahfuz. Begitu juga dengan hamba-hamba. Maksudnya hamba-hamba yang diberi ilmu daripada kami, hamba yang mempunyai laduni ni juga mempunyai sumber daripada Lauh Mahfuz ni. Sumber daripada Lauh Mahfuz ni. Ini adalah ilmu sebenar yang sekiranya manusia menyucikan dirinya, maka manusia akan sampai ke peringkat ni. Jadi itulah dikatakan seperti prinsip 7 layer ni, dia ada 7 layer, physical layer, dia ada data link layer, kemudian dia perlu network layer atau rangkaian, dia perlu ada transport layer, dia perlu ada session layer, dia ada presentation layer, dia perlu ada application layer. Jadi kalau kita pecahkan lagi ni, kita pecahkan lagi kaedah saintifiknya, physical layer, data layer, network layer, transport layer, 4 ini adalah physical. Physical ini kalau ditarifkan dalam bahasa kitab-kitab lama, physical ini adalah kaedah syariat. Kaedah ini adalah kaedah zahir. Physical, data layer, network, transport. Adapun session, presentation dan application itu berada pada perkara yang batin. Perkara yang melibatkan hakikat dan makrifat. Jadi ilmu 7 layers ni sebenarnya diambil daripada Al-Quran. Diambil dari perjalanan bagaimana manusia bermula dengan Nabi Adam, bermula dengan nabi-nabi yang menerima kitab, termasuk juga dalam daripada surah Al-Alaq itu. Di sinilah sebenarnya rahsia komunikasi. Bagaimana manusia dapat berhubung dengan Tuhannya. Dan jalannya yang paling penting itu telah ditunjuk di dalam surah Al-Kahfi ayat 110. Hendaklah kita beribadah tanpa menyekutukan segala sesuatu pun. Kita beramal soleh dan melakukan ibadah tanpa melakukan sesuatu, tanpa mensyirikkan sesuatu apapun dengan Allah, barulah kita boleh mencapai lika Allah. Inilah perjalanan para nabi-nabi
Inilah perjalanan pada Rasul. Inilah perjalanan yang bermula dengan zaman Nabi Adam menerima nama-nama daripada Allah, berhadapan dengan Allah untuk menerima ilmunya. Begitu juga dengan Nabi Daud yang menerima Zabur. Begitu juga dengan panjang lebar. Bagaimana proses diri Nabi Musa tuh bermula di lembah tua, kemudian pergi Gunung Tursina. Semuanya adalah perjalanan pembersihan diri untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beruzlah, mengasingkan diri di Gua Hira sehingga turunnya wahyu, sehingga turunnya Al-Qur'an kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kemuncak kepada semua itu adalah Isra dan Mikraj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke melepasi Sidratul Muntaha, berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebenarnya kita boleh pecahkan dalam 7 layers ni. Bahkan di dalam dalam kitab-kitab lama, kitab-kitab hakikat, kitab-kitab makrifat, kitab-kitab pengajian ilmu, kitab-kitab pengajian mengenal diri kita sendiri ini, apa yang ada di dalam diri kita sendiri ini, maka kita akan dapat tahu. Belajar ilmu ini bukan artinya kita mau menjadi Tuhan. Mau menjadi Tuhan tuh hakikat Fir'aun. Hakikat Fir'aun. Hakikat Fir'aun. Ya. Mau menjadi Tuhan tuh mengaku diri sebagai Tuhan, itu adalah hakikat Fir'aun. Itu adalah hakikat Fir'aun. Adapun keakuan diri, mengaku adanya diri, mengaku adalah kebolehan, mengaku adanya kebesaran, ada keangkuhan, ada kesombongan, itu adalah yang akan menutupi seseorang itu daripada melihat ataupun sampai kepada alam tauhid yang sebenar. Dia akan untuk dia menjadi tauhid yang sebenar, tauhid tanpa syirik, perlu hapuskan makam iblis itu. Hakikat iblis itu perlu dibuang di dalam diri kita. Itulah artinya ada jalan-jalan pembersihan. Ada jalan-jalan di dalam Al-Quran ini, ada jalan-jalan zakiyah. Ada jalan-jalan taharah. Itu pembersihan. Ada namanya. Adapun ada juga yang menggunakan jalan-jalan tariqah. Itu bergantung. Sebenarnya jalan-jalan ini tidak kisah. Tidak ada pun pertelingkahan ataupun perdebatan dengannya. Semacam saya, sekiranya saya ingin ke, contohlah saya ingin ke Amerika Syarikat. Apapun caranya, sama ada saya berdayung, sama ada saya menggunakan kapal laut, sama ada saya berjalan kaki, sama ada saya bernaik kereta api, ataupun bertukar-tukar flight, ataupun naik kapal terbang, ataupun naik jet, atau naik apa saja, tidak terjadi pertelingkahan. Yang penting sampai. Tidak boleh kita katakanlah saya menaiki jet, saya mengolok-olok atau mempersenda orang yang naik bas. Saya katakan, kenapalah kamu naik bas? Ada jalan lebih laju naik jet, kenapa tak ikut saya naik jet? Itu berada di hakikat iblis tuh, hati-hati. Hati-hati. Jalan mudah tergelincir. Jadi inilah ceritanya. Inilah keadaannya. Jadi untuk kita, kesimpulannya, untuk kita mencapai apakah nama-nama yang diajar oleh Allah kepada Nabi Adam, semuanya diambil daripada Lauh Mahfuz. Dia. Dan lagi. Segala sesuatu itu tidak ada pun terkecuali melainkan dengan semuanya tertulis di Lauh Mahfuz. Adapun akses kita ke Lauh Mahfuz itu menggunakan password lah. Password kita adalah kita mengenal Allah. So hanya kita dengan kita menggunakan nama Allah baru kita dapat membukanya. Dan juga hendaklah kita mengetahui asal kejadian kita baru kita boleh membukanya. Dan kita hendaklah kembali
bersih, membersihkan diri, baru kita boleh sampai kembali kepada asalnya. Itu baru menuju kepada ilmunya, menuju kepada Lauh Mahfuznya. Dan yang tertinggi adalah perjalanan Isra dan Mi'raj, yang mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berhadapan dengan Tuhannya. Tidak ada perantara. Di berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah Mi'raj Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi inilah ilmu yang kita perlu pelajari. Ilmu untuk kita dapat membersihkan diri kita. Jadi ilmu ini, bukan kita belajar ilmu ini untuk mengaku Tuhan. Bukan ilmu ini untuk kita menjadi sakti, atau untuk kita menjadi hebat, ataupun kita mempunyai kelebihan, atau kita mau menjadi karamah, atau kita mau mendapat ilmu ini supaya kita dipandang hebat, dipandang tinggi. Tidak. Ilmu ini kita gunakan supaya kita sentiasa berada di jalan Allah. Supaya kita sentiasa tawadu, ikhlas, reda, dan sentiasa kita berada di jalan Allah. Sentiasa kita gerak-gerik kita, sentiasa kita berada dalam jalan Allah. Sentiasa kita berada di jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu adalah kita berdiri di jalan bukan lagi kehendak kita, tapi kita sudah berada semata-mata, sepenuhnya kehendak Allah. Sepenuhnya kita berdiri ini berada di atas kehendak Allah. Tidak ada lagi sudah kehendak manusia. Sudah tidak ada lagi kehendak manusia. Seperti yang diisyaratkan oleh Khidir. Aku tidak melakukan sesuatu apapun melainkan atas perintah Tuhanku. Itulah sebenar-benarnya jalan yang lurus itu. Itulah sebenar-benarnya syariat Allah itu. Untuk mencapai ini, maka perlulah kita buang. Sebab di dalam sudur kita nih, di situ ada bisikan pikiran, di situ ada bisikan iblis, di situ ada bisikan syaitan, di situ ada bisikan manusia, di situ ada bisikan jin. Jadi bagaimana kita untuk mengenal perintah, arahan, petunjuk, firasat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau ianya bercampur baur, maka perlu dibersihkan, perlu dijernihkan, perlu dikosongkan. Kita punya sudur, kalbu, kita punya lub, dan kita punya fuad. Kita isi dengan ingatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita sudah penuh isi dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kotoran-kotoran itu akan hilang. Maka menjadilah hati kita ini seumpama kaca yang jernih, ataupun seumpama cermin. Bila dia menjadi kaca, pancaran daripada nurullah itu, nurus samawati wal ard, Allahu nurus samawati wal ard itu akan tembus ke dalam kita punya hati ini. Kita punya 4 peringkat hati ini, dia akan cemerlanglah cahayanya di dalam hati kita nih, sebab ianya jernih. Kemudian dia menjadi cermin, terpantul di dalam tindak tanduk kita, terpantul di dalam sasya kita, terpantul di dalam ibadah kita, terpantul di dalam gerak-geri dan perbuatan kita. Semata-mata segalanya perbuatan kita sudah jernih, tidak ada lagi kehendak nafsu, tidak ada lagi kehendak hawa, tidak lagi kehendak kediri, semuanya semata-mata kehendak Allah. Disitulah kita akan mencapai status hamba, hamba sebenar hamba. Bila mencapai hamba sebenar hamba, maka barulah hamba sebenar hamba ini mendapat level khalifah. Bila kita mendapat label khalifah, maksudnya kita menjadi wakil Tuhan, pengganti Tuhan, pelaksana bagi Tuhan, yang menurut amanah yang diamanahkan kepada kita. Itulah sebenarnya suatu perjalanan yang besar dalam diri kita. Satu penghijrahan, satu mikraj dalam tiap-tiap diri manusia.
sesiapa yang ingin membersihkan diri. Jadi banyaklah jalan-jalan untuk membersihkan diri. Ada yang sebab kita kena ingat Allah nih, bila dia memberi hidayah, bila dia memberi petunjuk, dia boleh memilih sesiapapun hamba yang dia kehendaki. Sesiapapun dia kehendaki, Allah boleh turunkan ilmu ini. Kita tidak tahu diri sesiapapun. Manusia tidak boleh menghukum. Ya, manusia tidak boleh menghukum. Sesiapapun Allah nak beri ilmu ni boleh. Ada orang yang dia beribadah, menjalankan syariat, rajin beribadah malam, rajin tahajud, rajin berzikir, diberi juga ilmu ini. Ada orang yang berbuat baik, membuat kebajikan sesama manusia, membuat kebajikan sesama binatang, kepada binatang, kan, juga mendapat ilmu ini. Ada juga yang dia bersendirian, ataupun dia bertapa, ataupun dia suka mengheningkan diri sendiri, ataupun dia suka beruzlah, ataupun dia suka memikirkan kejadian langit dan bumi ini dan sentiasa memperhatikan, juga dia adanya mendapat ilmu ni. Ada juga dia seorang yang bijak pandai, yang sentiasa dia berfikir dan dia melihat segala sesuatu ni adalah ada kebesaran Tuhan di belakangnya. Akhirnya dia juga mendapat ilmu ini. Ada juga orang biasa, orang kampung kah, orang yang tidak berpelajaran kah, orang yang biasa-biasa saja kah, ataupun orang kampung kah, bahkan orang yang memungut sampah kah, orang yang membersihkan najis kah, ataupun orang yang yang orang kita anggap hamba kah atau abdi kah, ataupun orang-orang yang lemah, ataupun orang-orang miskin, ataupun orang-orang yang fakir di kalangan masyarakat, tapi mereka tu sentiasa sabar, sentiasa reda, sentiasa ikhlas dengan ujian Tuhan, maka mereka juga diberi ilmu ini. Ada juga orang yang belajar ilmu ini, mengambil kitab-kitab lama, ambil kitab ini, mengaji sana, mengaji sini, kan, pun mendapat ilmu ini. Ada juga orang yang berguru, mencari guru, berjumpa dengan guru-guru tarekat, berjumpa dengan guru-guru hakikat, menjumpai guru-guru mursyid, belajar ilmu ini, akhirnya dapat juga ilmu ini. Ada juga yang masuk ke dalam tarekat, maksudnya masuk tarekat ni banyak. Jadi tarekat ni cara untuk mencapai ni, untuk pembersihan ni mereka menggunakan kaedah-kaedah zikir dan juga kaedah puasa dan juga kaedah-kaedah pembersihan. Jadi banyaklah dia punya ritual, banyaklah dia punya kaedah, dia punya jalan. Ada juga lagi yang mencapai jalan ni menggunakan kaedah zikir. Zikir ni ada yang zikir dengan sebutan, ada yang zikir dengan ingatan, ada zikir dengan fikiran, ada zikir dengan kesedaran. Jadi itulah peringkat-peringkat zikir. Yang ada yang zikir semasa berdiri, baring, duduk. Apabila mereka sentiasa zikir, apabila kamu dia salah satunya ialah apabila hanya dengan mengingati Allah, hanya dengan berzikir, maka hati kamu akan menjadi tenang. Maka bila mencapai satu ketenangan, dia mencapai satu consciousness, dia mencapai satu frekuensi yang synchronize dengan dimensi yang lebih atas, maka dibukakanlah pintu itu. Maka menerimalah ilmu ini. Jadi banyak caranya. Ada juga orang yang pergi bertapa, pergi di gua-gua, pergi di air terjun, pergi di hutan untuk beruzlah, untuk mengosongkan diri, untuk mengosongkan fikiran, Maka mendapat juga mereka ilmu ini. Cuma janganlah ujian-ujiannya juga berat. Sebab bila kita pergi ke tempat-tempat yang sunyi, yang akan keluar adalah makhluk-makhluk lain. Seperti iblis, bala tentera iblis, dengan jin, dengan makhluk-makhluk yang lain. Jadi disitulah yang penting adalah
keikhlasan diri itu. Keikhlasan diri itu. Kenapa kita perlu belajar ilmu ini? Apa tujuan kita mendapatkan ilmu ini? Jangan ada tujuan lain. Ingat kembali kepada ayat 110. Apapun amalan yang kamu buat, apapun jalan yang kamu buat, hendaklah kamu berbuat amal ibadat dan beramal soleh tanpa mensyirikkan sesuatu pun dengannya. Maksudnya niat kita itu ikhlas. Niat kita semata-mata untuk menuju kepada Allah. Untuk kita mengenal Allah. Untuk kita liqa kepada Allah. Itulah di dalam solat itu. Di dalam solat itu. Sebenarnya di dalam solat itu ada hukum-hukum yang kita selama ini kita belajar hukum-hukum yang zahir. Kita perlu juga belajar hukum-hukum yang batin. Untuk memastikan solat kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya solat kita itu sampai. Yang selama ini kita belajar berpuluh tahun daripada kita kecil sampailah kita berusia nih kan. Kita belajar rukun 13 rukun. Maksudnya rukun fi'lih, rukun qaulih, kan? Apa dia punya rukun qabli mana? Di manakah rukun qabli itu? Kan? Begitu juga apabila kita jadi orang Islam. Kita jadi orang Islam, kita ada rukun. Ada 5 rukun. Pertama, mengucap 2 kalimat syahadat. Kan? Keduanya, solat. Ketiganya, puasa. Keempatnya, berzakat. Ataupun sedekah bagi yang mampu. Kelimanya, haji. Kan? Sekarang ni, solat tu ada rukunnya. Solat tu ada rukunnya. Berpuasa pun ada rukunnya, ada peraturannya, ada caranya. Berzakat pun ada kiraannya, ada haulnya, ada temponya, ada kadarnya, ada cara pelaksanaannya. Kan? Begitu juga dengan berumrah dan haji. Ada ritualnya, ada caranya, ada dia punya ada tertibnya, ada dendanya, ada dia punya untuk kita, ada penebusannya kan. Segala-galanya ada. Persoalannya rukun yang Islam yang pertama, rukun Islam yang pertama itu mengucap 2 kalimat syahadat itu mana rukunnya? Mana jalannya? Nah, itu ya, kita kena fikir. Itu kita kena kembali. Kita kena kembali. Saya bukan ustaz. Saya beritahu, saya bukan ustaz. Saya orang biasa saja. Tapi saya seorang pengkaji. Mengkaji untuk kita berfikir. Untuk berfikir. Saya tidak pernah menyalahkan mana-mana ajaran yang ada berkaitan dengan hakikat dan makrifat ni. Saya mengkaji. Saya mengkaji di manakah, apakah kita boleh melaksanakan syariat semata-mata tanpa kita mempunyai pengetahuan berkaitan dengan hakikat dan makrifat, ataupun adakah kita hanya boleh berhakikat dan makrifat tanpa mengamalkan syariat. Jadi apa yang saya dapati ialah penyempurnaan syariat itu hanya berlaku dengan adanya hakikat dan makrifat. Macam juga kita 7 layers tu. Kalau tidak ada physical dengan kalau tidak ada hardware dan software, benda itu tidak terjadi. Begitu juga kita dalam tubuh badan kita ni. Kita ada hardware, kita ada software. Hardware kita ni, tubuh badan kita ni, otak kita ni, akal kita ni kan. Itu adalah kita punya kita punya tubuh badan ni, tubuh badan kita ni. Tubuh badan kita ni, mulut, 5 panca indera kita ni adalah kita punya hardware. Tapi kita ada software kita. Software yang ada di dalam badan kita ni kita kena ingat. Kita hidup kerana adanya roh. Roh kita itu memberi kita nyawa. Dengan ada nyawa kita ada nafas kita. Jadi nafas kita ni, nyawa kita ni, dan roh kita ni adalah kita punya software. Itu yang berjalan naik ke atas tu. Untuk kita sampai. Disitulah ada rukun qalbi ya. Kita kena tahu. Itu yang kita kena belajar.
Itulah kita kena bersihkan diri kita untuk kita mencapai sesuatu itu. Untuk mencapai ilmu Allah tu. Untuk mencapai nama-nama Allah. Untuk mencapai server Allah tu. Lauh Mahfuz tu. Ataupun seterusnya peringkat yang paling tinggi adalah kita berhadapan. Kita mengenal Allah tu. Kalaupun kita tidak mampu bikras tu, sekurang-kurangnya kita mengenal wajah Allah. Dimanapun engkau memandang di situ,